Nama aku Faiz. Faiz Najmi bin Ruslan. Aku adalah murid SK Pangkalan TLDM 1. Ini bukanlah cerita tentang diriku, tetapi ini adalah kisah mengenai idola aku. Idola, Encik Ramlan bin Hussein, Guru Besar SK Pangkalan TLDM 1. Beliau merupakan seorang anak tentera yang dilahirkan di Macang, Kelantan pada 9 Ogos 1958. Encik Ramlan dibesarkan di Jitra, Kedah dan menjalani sesi persekolahan di sekitar daerah Jitra. Beliau telah menyambung pengajian tinggi di Maktab Perguruan Kinta dan bergelar seorang guru bermula pada 16 April 1979. Beliau telah berkahwin pada 5 Mei 1984 dan dikurniakan 3 orang cahaya mata. Encik Ramlan yang kini merupakan pesuruhjaya pengakap daerah Manjung telah melibatkan diri secara aktif dalam dunia pengakap sejak awal perkhidmatannya sebagai guru dan telah menerima pelbagai anugerah dari Persekutuan Pengakap Malaysia. Encik Ramlan merupakan seorang guru yang sangat aktif dalam bidang sukan, khususnya sebagai seorang pegawai pelepas Kesatuan Olahraga Malaysia yang bertauliah. Sepanjang tempoh perkhidmatannya, beliau telah dianugerahkan 3 kali Anugerah Perkhidmatan Cemerlang dan Pingat Perkhidmatan Cemerlang. Beliau yang berbakat dalam bidang lukisan dan pertukangan akan sentiasa memastikan sekolahnya ceria dan dijaga rapi setiap hari. Minatnya dalam muzik dan persembahan telah memberi inspirasi kepada murid-murid untuk membuat persembahan di sekolah. Inilah kisah idolaku, Encik Ramlan bin Hussein. Seorang guru, seorang bapa, seorang ketua. Akan aku abadikan kenangan ini selama-lamanya. Ini sudah tiba masanya untuk aku bertemu dengan idolaku.